Hai, ini ialah ziplock direct print dan ini ialah ziplock full print. Mesti korang tertanya-tanya, boleh ke ziplock ni kan? Kena air. Okay, sekarang saya bagi buat eksperimen ya. Ziplock direct print ni, di bahagian luar ni ialah paper laminate dan di bahagian dalam ialah aluminium foil. Okay, ziplock, walau korang dengar paper kan, mesti korang rasa mesti tak boleh kena air. Mesti sensitif dengan air. Tapi ziplock kami ni ada specialnya. Dia boleh kena air ya. Sekarang saya spray. Tengok, saya dah spray dah. Lepas tu saya akan lap ya. Tengok, masih dalam keadaan yang baik dan cantik je. Ha, dia takkan rosak. Ziplock kami ni memang boleh colours air ya. Dan kita boleh cuba untuk ziplock full print. Ini di bahagian luar ialah paper laminate dan di bahagian dalam ialah aluminium foil. Okey, sama juga kita spray. Dah spray, lepas kita akan lap. Tengok, senang je. Ah, dah cantik. Tengok, masih dalam keadaan baik je kita punya ziplock full print dan kita punya ziplock direct print. Apa tunggu lagi? Marilah beli ya.